cintaimu memang benar rasa menyayangimu setulusnya rasa hati ini hanyalah padamu. Ku harapkan engkau yang terakhir dalam hidup ini. Saya Cikgu Azlita binti Abdullah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Jaya Setia. Cikgu Umi yang saya kenali memang sejak dulu lagi. Beliau merupakan seorang yang sangat berkaliber. Saya Cikgu Kuamak Yusuf bin Kuamak Khair. Dia berkasut sangat positif. Jawapan agak klise tapi memang dia mempunyai peribadi yang mulia. Pada masa yang sama sangat kuat memberi sokongan dan dorongan. Juga tegas ketika melakukan kerja. Saya Syamsul bin Yahya, guru besar sekolah kemasan kampung Duga, Pokok Senar, Al-Ustaz Kedah Terowongan. Puan Umi kasut kepada Puan. Beliau ahli komitmen dan iktizam yang tinggi dalam melaksanakan tugas-tugas beliau selaku pesyarah mata pada masa tersebut. Selaku manusia biasa,
beliau mempunyai personaliti yang mudah didekati, mempunyai sifat kehidupan yang tinggi serta mudah mesra. Ini Puan, terima kasih tidak teringat kepada Puan Hajar Mekasu, kerana sepanjang saya menjadi WDP MPCM dan barisan pemito, Puan Hajar Umi telah banyak memberi input-input yang sangat bermanfaat bagi kami memastikan semua aktiviti-aktiviti yang dirancang oleh MPCM dapat dijalankan dan dilaksanakan dengan lancar. Dan terima kasih kepada Puan Hajar Umi Kasum binti Haji Ibrahim, Ketua Pegawai Pendidikan Daerah Kuala Mudayan, yang akan menamatkan perkhidmatan sebagai seorang penjawat awam, khususnya sebagai seorang pendidik. Jasa bakti selama lebih 3 dekad dalam pendidikan akan tersimpan dalam lipatan sejarah dan akan sentiasa dikenang sepanjang hayat. Semua ini menunjukkan ketokohan Puan Hajar Umi sebagai seorang pemimpin. Kejayaan melestarikan pendidikan daerah Kuala Mudayan sepanjang perkhidmatan Puan Hajar Umi akan menjadi perangsang dan panduan buat kami semua. Bagi pihak Majlis Guru Besar Kuala Mudayan, saya merangkapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih atas sumbangan dan jasa, terutamanya dalam membantu peningkatan pencapaian akademik dan juga kemenjadian murid. Puan Umi yang saya kenal merupakan seorang yang sangat tegas, komited dan sentiasa positif dalam setiap tindakan. Terima kasih Puan, biar jasa jadi kenangan. Terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada Puan Hajar Umi Kasum, kerana selama ini telah banyak membantu MGB dalam menguruskan sekolah dalam daerah yang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hajar Umi Kasum binti Haji Ibrahim adalah satu nama besar dalam kepimpinan pangkat PPD Kuala Mudayan. Beliau telah banyak menyumbangkan bakti dan khidmat tenaga fikir kepada kemajuan dan kemenjadian di PPD Kuala Mudayan. Kami akan rasa kehilangan beliau kerana legasi beliau perlu diteruskan supaya PPD Kuala Mudayan akan terus mencapai kejayaan demi kejayaan. Sekian, terima kasih. Saya bagi pihak sektor pembelajaran PPD Kuala Mudayan mengambil kesempatan untuk merakamkan setinggi penghargaan dan terima kasih kepada Puan Hajar Umi Kasum atas kecemerlangan kepimpinan sepanjang berada di PPD Kuala Mudayan. Tahniah diucapkan kepada Tuan PPD kerana telah berjaya mencurahkan bakti dalam bidang pendidikan dengan cemerlang. Sesungguhnya segala panduan dan tindakan dalam menjalankan tugas setiap hari yang ditunjukkan oleh Tuan PPD akan menjadi teladan kepada kami semua. Selamat kesara, didoakan berada dalam kerahmatan, kebahagiaan dan kesejahteraan selalu di samping keluarga tercinta. Assalamualaikum. Selamat kesara Puan Hajar Umi. Semoga berbahagia di samping keluarga. Terima kasih di atas segalanya. Dari kami, Sektor Pembangunan Murid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengenali Puan Hajar Umi Kasum binti Ibrahim daripada zaman persekolahan, di mana kami sama-sama belajar di SMK Sultanah Asma pada masa itu, daripada tingkatan 1 sehingga tingkatan 5. Hajar Umi yang saya kenali ini adalah seorang yang dari segi kerja ni dia tak kedekut, tak kedekut dari segi ilmu. Hajar Umi Kasum binti Haji Ibrahim yang saya kenali ini adalah seorang yang she's never tired, even though she has retired. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Umi Kalsum binti Ibrahim merupakan guru bilik darjah yang sangat cemerlang. Beliau telah menunjukkan kompetensi yang tinggi selaku guru bilik darjah dalam mata pelajaran yang beliau cintai. Saya merasa amat bertuah dapat bekerja bersama seorang pegawai yang begitu komited, dedikasi, mempunyai empati yang tinggi dan berwawasan dalam mengurus organisasi dan membantu saya menguruskan daerah pendidikan Kuala Mudayan. Alhamdulillah, hari ini saya dapat berkongsi sedikit pengalaman aspirasi saya bersama dengan warga pendidikan di khususnya di daerah Kuala Mudayan. Pegawai pendidikan daerah Kuala Mudayan dan adalah satu tugas yang sangat berat kerana daerah Kuala Mudayan adalah daerah yang paling besar, yang terbesar di negeri Kedah. Saya selalu mendengar, mendapat daripada pengarah bahawa Kuala Mudayan ni is a sleeping giant. Jadi mungkin pesanan kepada semua warga pendidik di daerah Kuala Mudayan, teruskanlah berusaha, bekerja
dengan ikhlas hati, sebab kita kena seronok. Saya selalu pesan dengan staff saya, kita kena seronok untuk bekerja. Saya akan terus berdoakan supaya Kuala Mudayan akan terus berjaya. Segala aspirasi kita tidak akan mustahil kalau kita terus berusaha dan berdoa. InsyaAllah. Takkan selamat bersara pada Puan Hajah Umi. Moga sentiasa sihat dan ceria selalu. Kepada sahabat saya, Cikgu Umi Kalsum binti Ibrahim, saya ingin merakamkan ucapan selamat bersara Cikgu. Saya berdoa semoga Cikgu terus dikurniakan kesihatan yang baik, rezeki yang melimpah ruah dan juga kehidupan yang bahagia bersama-sama keluarga tercinta di dunia dan di akhirat. Terima kasih Cikgu. Selamat bersara Cikgu. Sarangnya. Selamat bersara juga pada Puan. Semoga Puan diberikan kesihatan yang baik, keluarga yang mawadah dan pada masa yang sama sentiasa diberkati hidup. InsyaAllah. Terima kasih Puan atas segala-galanya. Saya mewakili Kesuhan Batch 9294 Pantang Kurang Sekutu Pulau Pinang. Siapa saya tanya lagi sekali Puan Kesu, selamat bersara. Selamat bersara kepada Puan Haja Umi Kasum binti Haji Ibrahim. Bye. Selamat bersara Puan Haja Umi Kasum. Daripada kami, Pantang Kurang Sekutu Pulau Pinang. Selamat bersara. Selamat bersara kepada Puan Hajah Umi Kasum, Pegawai Pendidikan Daerah Kuala Mudayan. Semoga sentiasa dalam rahmat Allah. Terima kasih Puan. Selamat bersara kepada Hajah Umi Kasum. Selamat bersara Puan Hajah Umi Kasum. Selamat bersara Puan Umi. Bila itu. Selamat bersara Puan Hajah Umi Kasum. Bye-bye. Puan Hajah Umi, kami sayang. Puan Hajah, selamat. Selamat bersara kepada Puan Hajah Umi Kasum binti Haji Ibrahim. Semoga ceria selalu dan selamat bersara kepada Puan Hajah Umi Kasum binti Haji Ibrahim. Bye.